chao. Namo silver babi. Aku salam. Apa apa jalan tu. Mana bos? Senyap je ambil tembak situ kot. Pin, pin. Alah. Nampak depan muka aku je kat situ. Mai ya. Apa dia ni? Oh. Win gas tag. Win eh. Alah, ada respon. Respon budak aku tu bagu pergi A. Rak ke apa? Tak nak, tak nampak. Double kill. Headshot. Proceed to Bravo. Lah. Mission failed. Bodoh lah moy. Oi, cakap return tu biar dia duduk je tu. Namo tu. Ya. Yeah.
Kagumi 2 lah. Eh, belakang kau tu lagi, belakang kau, kagu, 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 les. Kagu, kagu, kagu. Neto. Tak, kagu. Tengah, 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 tengah. Dua Kepagul satu. Eh, duduk tertinggi lah. Babi lah. Entrance satu. Dapat A satu, dapat A satu. Just there, right? Ah, you fuck lah, stand this low. Huh? Return to base. Ultra kill. Mana tu kat dia? Ada. Ye, ye, ye. Kat dia beritahu? Kat dia. Ada. Mana entah tak nampak. Ada. Dedap babi itu. Ya. Terasa lagi. Mana tu? Mati ya? Mati ya. Masuk lah. Masuk lah. Duduk situ, duduk situ, duduk situ, duduk situ. Duduk situ. Sofa attack lah. Di situ boleh jaga base, jaga base. Jaga base dia. Aku tengok ni. Sofa. Responde. Jaga aku. Aish. Dua spawn ke? Dua spawn. Double kill. Ultra kill. Satu. Kat sini satu lah. Down. Satu
tak lemu tengah ni. Kan aku ni. Kabe dia dekat dekat ya. Saya bawa saya. Team victorious.